Random ni nak panemat jo. Ada pulang lagi pulang cepat kamu cepat kamu cepat kamu. Endove endove. Let's go. Jumpai. Oh shit, kerti bak kerti bak. Oke, saya siapa kau sih? Cer. Hop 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 hop. Nampak nampak nampak. Ah shit shit. Kena. Slow sudah aku. Slow aku. Di tengah ni kita ambil lagi di tengah tengah. Ready? Wah! Ajarlah, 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 ajarlah. Sudah berpesan. Space, space. Hil, hil. Lawan medik. Mati jauh, di mana kita? Di mana kita? Oh, lupa bom. Mati. Kita itu bom. Oh shit! Oh shit! Kami kasi bom. Come on guys, sikit lagi tu. Sikit lagi. Istirahat. Ah shit. Kena. Dua satu sudah. Boleh lagi cepat. Tangkap ya. Sisa satu orang kan ni. Kime. Tahan. Oh, restart dari tiga awal. Oh, fuck. Lubang tu saya nak tahan tu. Lubang tu. Ah shit, mati, mati. Ai, cerazo dia no di tengah-tengah. Oh shit, habis pulang pulang. Berapa sah? Okay, sedikit ni. Dua orang sah. Alhamdulillah. Berapa ni? Tiga orang. Dua. Sarah Zamo Peter. Oh shit. Ada nih kalau jatuh kita lari. Oh shit. Permata aku bang. Sikit-sikit tahan. Satu. Nice. Oh shit. Separuh lagi. Datang lagi saya. Siapa on the way? Kosong. Kena snap. Seperti mana, Nobi? Ya boleh bantu panas kalau ada. Defend dulu tempat, defend dulu tempat. Oh ya kan, defend. Belum lagi kita disuruh serang. Hai, keluar dari kami last dari. Aku defend dua tempat ni.
Beda. Iya lagi dua orang lagi Jerman. Oh shit. Oh iya dorong cembak. Give up for Jerman lah. Give up for Jerman. Kenapa? Keluar gak semua Jerman? Tinggal tadi dua orang sekarang tiga. Ya tiga orang di sini. Oh iya, aku tos loh. Shit. Ah, ya, kena bom. Filmin. Ini masuk enemy. Ya ada soal enemy kita nih. Ini bomba semua. Attack, attack. Oh shit. Yeah, easy.
Oh shit. Ya. Ya. Klik kanan, klik kanan. Hah? Klik kanan, wey. Bagi defense, bro. Oh, red, cukup soon. Oh shit. Get in lock, party. Hey, kid, nah. Kena snack juga. Okay, ada selalu kau. Apa juara satu lubang ni? Defend kan, defend kan. Ya, yeah. Defend. Oh shit. Oh, gila. Monster ramai sebelah. Kabel, buka kabel sih. Cepat ni mukanya tu. Jika 15 shot leh, let's go. Jangan take lagi, take lagi lepas. Hai. Lawa lah machine gun. Habis. Yeah. Oh. Oh belum kah? Belum no. Terus.
Oh, sedikit. Sudah. Gila ya, Pak. Tawar ya. Sudah.